Sekolah merupakan tempat kanak-kanak berpeluang belajar secara bersama, bermain mencari kawan baru, membina persefahaman serta perasaan persaudaraan dengan pelajar-pelajar lain, sama ada dengan rakan sebangsa maupun bangsa lain. Sebelum mencapai kemerdekaan, Tanah Melayu tidak merancang sebarang dasar ke arah pembentukan sistem pendidikan kebangsaan. Kerajaan Inggeris lebih cenderung untuk mengamalkan sistem pendidikan secara berasingan bagi setiap kumpulan etnik. Kerajaan Inggeris menggalakkan penubuhan sistem persekolahan yang bercorak perkauman iaitu pendidikan Melayu, pendidikan Inggeris, pendidikan Cina, dan pendidikan Tamil untuk memenuhi keperluan pendidikan asas masyarakat tempatan. Sekolah-sekolah Melayu terletak di kawasan perkampungan Melayu. Sekolah Cina kebanyakannya didirikan di bandar dan sekolah Tamil dibina di kawasan ladang getah yang jauh terpencil. Sistem persekolahan yang diamalkan oleh setiap kumpulan etnik masing-masing mempunyai dasar, tujuan, kurikulum sukatan pelajaran, bahasa pengantar, buku teks, sekolah, latihan perguruan yang tersendiri dan berbeza-beza. Dengan itu, empat jenis persekolahan iaitu sekolah Inggeris, Melayu, Cina dan Tamil menunjukkan ciri-ciri seperti yang berikut. Pertama, peluang pendidikan bagi penduduk tidak seimbang antara kaum. Kedua, Sekolah mengikut kaum dengan penggunaan bahasa pengantar masing-masing. Ketiga, empat jenis persekolahan mengikut sukatan pelajaran yang berbeza. Quran Razak mencadangkan kurikulum yang sama dan bercorak tanah Melayu bagi semua sekolah rendah termasuk sekolah Cina dan sekolah Tamil. Sekolah-sekolah rendah Cina dan Tamil dibenarkan berterusan. Semua sekolah rendah diklasifikasikan kepada dua jenis sekolah iaitu sekolah umum, sekolah kebangsaan dan sekolah jenis umum, sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil. Cadangan ini merupakan salah satu teraskur untuk mengekalkan perpaduan sesama kaum. Laporan Razak dengan jelas memberikan penekanan kepada perpaduan negara sebagai satu matlamat yang perlu dicapai. Hari ini bermakna, unsur-unsur dan nilai-nilai perpaduan dijadikan teras dasar pendidikan kebangsaan untuk menjamin kesejahteraan dan kepentingan masyarakat Tanah Melayu yang terdiri daripada pelbagai kumpulan etnik. Kelulusan dalam mata pelajaran bahasa Melayu diwajibkan dalam peperiksaan sijil rendah pelajaran. Dalam laporan Rahman Talib, bahasa Melayu diberi keutamaan, iaitu kelulusan dalam sijil rendah pelajaran adalah wajib. Hal ini bermaksud pelajar daripada pelbagai kumpulan etnik akan mengikuti bahasa yang sama. Selepas peristiwa 13 Mei 1969, Sistem pendidikan di Malaysia menitik beratkan perpaduan nasional berlandaskan ideologi Rukun Negara. Rukun Negara telah diisytiharkan pada 31 1970. Rukun Negara merupakan satu falsafah serta ideologi negara untuk menentukan kehidupan rakyat serta masa depan negara. Prinsip-prinsip Rukun Negara adalah seperti yang berikut. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Pada tahun 1974, suatu jawatan kuasa kabinet di bawah Menteri Pelajaran ditubuhkan untuk mengkaji semula sistem pendidikan kebangsaan. Laporan jawatan kuasa kabinet yang dibentangkan pada tahun 1979 merupakan satu lagi usaha pemerintah untuk membawa integrasi sosial serta perpaduan kaum. Pelbagai syur pelaksanaan dasar pendidikan kebangsaan telah dibuat oleh jawatan kuasa kabinet ini seperti penekanan terhadap kemahiran membaca, menulis dan mengira atau 3M, kelas pemulihan kegiatan kurikulum dan lain-lain penekanan kepada soal integrasi sosial pula seperti yang berikut semua institusi swasta harus menggunakan sukatan pelajaran yang sama dan menduduki peperiksaan awam yang sama dan bahasa Melayu diwajibkan dalam semua peperiksaan Peranan guru di sekolah ialah menggalakkan pelajar melibatkan diri mereka dalam aktiviti kumpulan, taat setia serta bertanggungjawab. Membolehkan pelajar menyedari taat setia mereka terhadap matlamat masyarakat dan nilai-nilainya yang melebihi keutamaan dan kepentingan individu serta keluarga mereka. Mengembangkan dan mendalamkan kemahiran-kemahiran kemahiran pelajar yang diperlukan pada masa berkhidmat dalam masyarakat selepas persekolahan. Masalah interaksi sosial akan menjadi lebih rumit jika anggota masyarakat yang terdiri daripada pelbagai kumpulan etnik tidak mengenali antara satu sama lain. Penduduk yang terdiri daripada pelbagai kumpulan etnik ini terpisah oleh perbezaan ciri asas. yaitu primordial seperti bangsa, agama, bahasa, budaya, ekonomi, politik, wilayah, dan pengalaman sejarah. Matlamat sekolah wawasan adalah untuk tujuan yang berikut. Pertama, Mewujudkan pepaduan dalam kalangan murid-murid yang pelbagai bangsa dan latar belakang. Kedua, memupuk semangat integrasi antara murid dalam pelbagai aliran. Ketiga, melahirkan generasi yang mempunyai sifat toleransi dan persefahaman yang tinggi demi mewujudkan sebuah negara yang bersatu padu. Keempat, menggalakkan interaksi yang maksimum. Antara semua warga sekolah melalui perkongsian kemudahan sekolah dan pelaksanaan aktiviti-aktiviti lain di sekolah. Rumusan untuk video ini ialah Perhubungan antara pelbagai etnik penting untuk perpaduan sesebuah negara. Yang kedua, Malaysia ialah negara majmuk yang mempunyai pelbagai etnik seperti Melayu, Cina, India serta peribumi Sarawak dan Sabah. Yang ketiga, pendidikan memainkan peranan yang sangat penting untuk meningkatkan interaksi sosial dalam kalangan pelajar berbagai etnik. Yang keempat, persekitaran pembelajaran perlu bersifat multi-etnik supaya pelajar berbagai etnik dapat berinteraksi dengan baik. Yang kelima, proses pengajaran dan pembelajaran di Malaysia perlu berorientasikan rasafah pendidikan kebangsaan supaya perpaduan dapat dicapai.